Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam bahagia. Hari ini saya ingin membuat beberapa kenyataan bagi menjelaskan kedudukan kita ahli-ahli Parlimen Pembangkang ini tentang beberapa isu yang ada dibentangkan dalam Dewan oleh Kerajaan isu yang pertama adalah tentang uh, Blue Bill ataupun uh, Bill Bigu uh, Undang-Undang Ura uh, yang masih lagi ada ataupun akan dimasukkan kembali dalam uh, sesi kali ini Insyaallah. Ini saya dipahamkan. Dalam ucapan saya hari Selasa, saya ada persoalkan bahawa rakan-rakan uh, saya dalam AMNO dulu mengatakan mereka tak setuju tentang uh, bil biru ini, tentang bil ataupun undang-undang hura -undang ini. Uh, sebab itu mereka mahu at kerajaan tarik balik tapi hari ini saya nampak seolah-olah uh, bil ini akan dibawa semula. Jadi saya nak tanya kepada rakan-rakan daripada AMNO, apakah mereka tetap dengan pendirian asal ataupun sudah berubah. Uh, itu satu soalannya. Uh, tapi bagi kami, Perikatan Nasional, kita akan uh, mengadakan uh, satu majlis atau town hall yang akan melibatkan Uh, semua pemegang taruh uh, bagi menentukan bahawa kita sepakat uh, termasuklah NGO dan terutamanya tentang kedudukan uh, pendapat daripada SG4 atau negeri-negeri yang di bawah uh, Perikatan nasional. Ini adalah supaya skala tindakan yang kita nak ambil itu semuanya selari dan sama dengan semua kumpulan-kumpulan uh, uh, supaya tidak bercanggah dari segi uh, pendapat masing-masing. Uh, yang keduanya tentang apa yang telah pun diumumkan atau yang dilancarkan. Mereka sebut yang di, diluncurkan. Tak apalah. Uh, saya yang dilancarkan itu supaya tentang rancangan pendidikan negara ini supaya rakyat atau kerajaan mengetahui uh, pendapat rakyat yang ada di seluruh negara. Bagi kami ianya adalah merupakan sesuatu yang harus diambil kira penting oleh semua pihak. Tamanya, bila diumumkan beberapa hari yang lalu, pelaksanaannya akan dibuat uh, dalam waktu yang tergesa-gesa, sebagai contoh, uh, nak membenarkan anak-anak berumur 6 tahun masuk ke uh, derjah 1. Ini yang telah diumumkan. Tapi dia kata uh, ini bukan uh, sesuatu yang dimestikan atau yang diwajibkan. Ianya disegahkan kepada ibu bapa untuk... Uh, mengambil penerian sendiri. Yang ini yang saya nak uh, maklumkan, kita ni dalam negara kita ni bila dah ada beberapa kumpulan nak masuk rejah 6, yang lain-lain ini -lain akan tanya, rejah 1, 6 tahun rejah 1, yang lain-lain akan -lain tanya, eh, anak you tak masuk ke? Orang ni pun tanya nak masuk. Jadi ia memberikan satu budaya yang baru. Semua orang nak masuk Rejah 6. Rejah 1. Allah. 6 tahun. Dalam umur 6 tahun dah masuk Rejah 1. Yang ini yang yang menyebabkan budayanya akan berbeza. Ketika itu, maka timbullah satu budaya yang baru. Maka semua orang nak masuk Rejah 1. Uh, umur 6 tahun dah nak masuk Rejah 1. Kemudian, Menteri tadi pun jawab benda yang sama. Eh tak boleh, bukan semua orang kita nak bagi optional Siapa yang nak boleh masuk, yang tak nak tak boleh Kalau dah semua orang nak, kena buat diagnostic test Berapa orang yang nak buat test ni? Satu kohort, satu tahun 400 ribu orang Melebihi 400 ribu orang Kalau 400 ribu orang Siapa yang nak buat diagnostic test ni? Ini semua adalah persoalan-persoalan yang timbul Yang ini yang kita kata, bukan kita kata Uh, tak baik, baik, kita pun faham 6 tahun pun boleh tapi tempohnya, engkau cakap nak buat untuk tahun depan ha, ini yang cerita yang kita nak jadi kita nak memperhalusikan uh, tentang isu ini dan itulah saya uh, di antara rakan-rakan saya ini uh, Datuk Say, uh, Penyiasat Fudin uh, Ahli Parlimen Indera Mahkota sebagai pengurusi Uh, portfolio uh, pendidikan ini Dia bertanggungjawab Dia akan uh, cakap sedikit tentang isu ini Dan mungkin rakan-rakan lain akan uh, ambil dan sambung uh, Tentang isu ini lagi Please. Uh, Terima kasih uh, Datuk Sri Ketua Pembangkang Kita dalam Perikatan Nasional Sejak tahun 2024 sudah mempunyai dokumen yang kita panggil uh, cadangan reformasi pendidikan dan telah kita sampaikan kepada kedua-dua menteri KPM dan menteri KPT. Pada waktu yang sama uh, kedua-dua menteri sudah pun membentangkan pelan pendidikan jangka masa panjang. Uh, satu di KPM dan satu di KPT. Pada sesi yang lalu, kita dalam Perikatan Nasional dah sebut dalam Dewan Rakyat, sepatutnya Malaysia ini hanya ada satu pelan atau rancangan pendidikan. Dan apabila kami memerintah, kita akan ada hanya satu pelan pendidikan. Tak kira lah ada satu atau dua kementerian. Pelan pendidikan, satu. Apabila PMX melancarkan rancangan pendidikan negara, apa yang dilancarkan ialah dua set pelan pendidikan satu di bawah KPM dan satu di bawah KPT ini pun dah menimbulkan masalah dari segi penyatuan pemikiran yang antara lain mungkin menyebabkan suasana kelam kabut dan terburu-buru yang disebutkan oleh ketua pembangkang tadi dalam isu pentaksiran ataupun peperiksaan pada tahun 4 jawapan dari segi pelaksanaan juga berubah-ubah betul tu saya. Ya. Mula-mula yeah. kata dalam dasar pendidikan yang diluluskan, dasar pendidikan 2025 diluluskan dalam sesi yang lalu. Masuk tahun 1, umur 7 tahun. Ah omo 6 tahun dan kita semua setuju tak ada masalah. Selepas pelancaran uh, rancangan pendidikan negara, menteri pendidikan kata optional. Hmm. 6 atau 7 tahun. Itu kemarin. Semalam, Menteri Pendidikan kata ada ujian. Jadi sekarang, ibu bapa dan guru-guru pun confused. Sebab itu, uh, yang berhormat Datuk Seri Ketua Bangkang tadi sebut, jangan terburu-buru untuk melaksanakan benda yang sangat penting ini. Ini belum lagi timbul soalan. Lebih kurang seminggu sebelum pelancaran rancangan pendidikan negara, menteri pendidikan kata nak kaji semula sama ada nak bawa balik atau tidak UPSR dan PT3. Tiba-tiba umum peperiksaan tahun 4. Jadi kita pun nak tanya adakah ini untuk ganti UPSR. Jadi banyak sangat persoalan yang uh, timbul selepas uh, pelancaran uh, RPN ini. Terima kasih. Ya. Terima kasih. Ada nak sambung sedikit lagi Datuk Razif. Terima kasih Datuk Seri Ketua Mangkang. Pertama sekali saya menunggu penjelasan menteri nak dengarlah. Apakah penjelasan sebenar berkaitan dengan apa yang hendak dilaksanakan? Karena biasanya sewaktu kita di Kementerian Pendidikan setiap dasar-dasar besar ini kita akan adakan sidang media siap dengan pembentangan secara keseluruhan mapping keseluruhan apa yang nak dilaksanakan dan di situlah kalau nak tanya apa masalah dan sebagainya tetapi kerangka besar itu mestilah jelas sekarang ini kita lihat apa yang berlaku katakan saya ambil satu contoh lah kemasukan murid tahun 1 pada umur 6 tahun dan dalam konteks ini perkara paling asas dalam pendidikan adalah akses yang saksama maknanya semua orang sepatutnya mempunyai ruang yang sama untuk mendapat pendidikan Apa yang berlaku apabila Asalnya uh, dikatakan Akan dimulakan uh, pada umur 6 tahun pada tahun 2027 20, Kemudian diceritakan pula tadi Indah Makota cerita, diceritakan bahawa uh, Apa yang hendak dilaksanakan Ini nak kena ada uh, Tes pula, ya, tes ataupun ujian Diagnostik tes Dan ini persoalan yang paling banyak Ditanya di luar sana Apakah bentuk tes yang hendak dilaksanakan Apa bentuk ujian yang hendak dilaksanakan kalau ujian itu hendak dilaksanakan nak masuk a uh, darjah 1 6 tahun maknanya ujian itu akan dilaksanakan pada umur 5 tahun dan siapakah yang akan melaksanakan ujian ini setiap satu kohort uh, tahun lepas uh, untuk kohort uh, tahun 1 sekitar lebih 400 ribu orang eh, 400 ribu orang satu kohort 400 ribu orang dan apakah keadaannya apabila katakan separuh atau hampir keseluruhan kohort-kohort ini ingin menghantar anak mereka pada 6, umur enam tahun. Dan bagaimanakah hendak dilaksanakan ujian diagnostik ini untuk murid atau untuk anak-anak kita pada umur lima tahun. Ya? Dan kita tidak mahu wujud keadaan apabila ibu bapa nanti berbincang. Anak dah enam tahun dah masuk darjah satu? Belum. Anak saya dah masuk. Jadi kita juga tak mahu keadaan di mana Uh, mungkin satu masa nak kena ada tuition pula nak lepas ujian ini Ini perkara-perkara yang menteri kena jelaskan Kerana kalau itu berlaku maknanya kita mewujudkan Satu keadaan uh, yang menjejaskan kesaksamaan pada akses uh, Kesaksamaan akses pada pendidikan Itu sebab saya kata amat penting untuk menteri beri penjelasan secara keseluruhan Apa sebenarnya hendak dilaksanakan Dan kita kena ingat Apabila kita bercakap tentang satu kohort 400 ribu orang murid lebih ya, lahir tahun lepas sampai 440 ribu orang murid dan katakanlah kelas yang cukup ramai 40 uh, orang satu kelas uh, kita lihat uh, jumlah kelas yang diperlukan adalah sekitar 40 uh, sekitar 10 ribu buah kelas untuk memenuhi 400 ribu orang ini. Jadi nak buat IBS dan sebagainya itu perancangan ya. Tapi apa yang paling penting uh, bagi kita kita lihat adalah lebih elok kerajaan rancangkan betul-betul dulu. Rancangkan elok dan kemudian bentangkan kepada rakyat apa yang hendak dilaksanakan supaya akses itu adalah saksama. Terima kasih. Terima kasih. Ah uh, isu pendidikan ini amat uh, uh, penting kepada kita semua. Itu baru dari segi infrastruktur saja. Bagaimana pula persediaan untuk ah uh, mencapai ke tahap yang lebih baik supaya guru-guru pun mencukupi. Kalau kita kata nak dapatkan bilik derjah RM40,000, kita boleh tahu, ok, sistem IBS kita nak lakukan. Tapi kalau RM10,000 guru-guru pula bagaimana? Macam mana yang kita nak buat mendapatkan RM10,000 untuk mencukupi tenaga pengajar di sekolah-sekolah. Ini semua perkara-perkara yang perlu diambil kira sebelum diumumkan. Memang seronoklah nak umum. Ah ini dasar yang bagus, yang baik, yang progresif. Uh, betul, tapi jangan menyebabkan sesuatu yang menekan uh, kedudukan rakyat dan budaya yang sudah pun diamalkan uh, sebelum ini. Kalau nak buat boleh, tetapi kita bagi tempoh. Maklumkan bahawa dalam masa beberapa tahun yang akan datang kita akan lakukan seperti ini sebab kita nak pastikan infrastruktur infrastruktur bilik-bilik uh, darjah mencukupi guru-guru uh, juga uh, cukup mencukupi uh, maka uh, ketika itu saya minta semua uh, ibu bapa bersedia uh, kita akan mula pada uh, tahun beberapa yang akan datang anak-anak uh, yang berumur 6 tahun boleh masuk Uh, tahun 1 uh, di semua sekolah dalam negara. Kalau itu tak apa. Uh, tapi hari ini banyak persoalan-persoalan yang timbul. Jadi uh, ini yang kita uh, ingin maklumkan kepada semua. Uh, itulah yang ingin saya sampaikan untuk uh, kali ini. Terima kasih. Ada soalan? Tak ada. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi. Ada soalan? Ya. Apa isunya? Ada timbalan Susuh Agung sini. Ah, timbalan Susuh Agung tak hadir pula pada tengah hari ini. Nanti saya tanya dia ya. Okey. Ya. Yeah. Itulah saya terpaksa tanya timbalan Susuh Agung sebab dia yang tahu. Dia kita kena pastikan dulu bahawa uh, pelembagaan Perikatan Nasional ni bila Sesuatu Agung dah tak ada letak jawatan, yang mengambil, yang menggantikannya adalah timbalan Sesuatu Agung. Jadi soalan ni patutnya, saya ingat dia ada dalam Dewan kot. Jadi tunggu kat dalam Dewan dia ataupun tanya dia, eh macam mana ni? Sebab saya tak ada, saya jawatan saya rendah sekali dalam uh, Perikatan Nasional. Siapa yang kena pecah? dipecat sebagai jadi dia dia macam-macam yang pecat ni. Ini pecat. Pecat. Ya ini ini kena pecat. Dia dipecat daripada parti bersatu. Okey. Seorang lagi. Seorang lagi. Saya ni dipecat dari apa, ke, apa saya nak nak tanya jawatan saya banyak ni. Yang mana satu yang yang orang nak pecat saya? Okey. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Semua ahli parlimen mesti uh, Ya, itu pandangan dia uh, Tamanya Yang paling penting kepada saya adalah Mereka yang memegang jawatan kalau ahli-ahli parlimen yang tidak tidak memegang jawatan, dia nak istihar kepada rakyat supaya katalah seorang yang uh, kaya, businessman, tiba-tiba jadi pertama dia jadi ahli parlimen. Hari pertama dia jadi ahli parlimen, dia kena istiharkan berapa harta dia. Hari itu sebelum dia mengistiharkan, di rumah dia tak ada bodyguard. Oleh kerana dia dah istihar, Kerjaan nak letak berdekat kat situ ke? Kalau orang yang Mengang jawatan, dia istihar Kemudian di rumah dia ada polis You kena faham Kalau dia jadi menteri, rumah dia tu Dia letak ada polis Jaga Ini semua perkara-perkara, jangan syok Sendirilah, lepas tu saya kata Boleh, tapi Apakah, untuk apa Keperluannya, itu yang Saya ingin jawab Terima kasih yeah. Ah. Kenapa? Kak, eh, uh, lepas tu saya kata nanti Cik Agung <laughs> ni saya <laughs> saya bab-bab ini saya bukan orang. Kalau tanya saya tentang uh, parti saya tak apa. Ini bila Perikatan Nasional ni jawatan saya tu saya tak ada mandat. Agama orang kata saya tak ada mandat untuk bercakap tentang beberapa perkara. Jadi saya tak adalah mandat. Masya Allah Buat pertama Buat buat kali ni Tak ada siapa yang telefon saya eh, saya nak namakan kau lah Jadi pengusir tak ada Jadi itu Yang saya tak boleh nak jawab Pasal buat masa ni Tak ada siapa yang Telefon saya boleh tak Dia sepatutnya bila nak Nak mencadangkan sesuatu nama Dia kena tanya lah Di itu sendiri Buat masa ni Tak ada siapa yang tanyakan saya Eh, nak tak kalau saya calonkan awak? Ha, eh, tak ada. Tak siapa tanya. Jadi tak adalah jawapannya. Okey. Alright. Terima kasih. Thank you. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.